Laptop editing ni harga dia 8,000 daripada Gigabyte. Saya ada satu lagi baru kat sini, harga dia 18,000. Kita buka kejap. Okey. Tada. Okey. Disclaimer, ini laptop yang disponsor. Sekejap. Okey. 18,000 Tinggi harga dia ni. First, untuk kita study kenapa yang ini harga dia sampai 18,000, yang ini boleh sampai 6,000, 7,000 saja. Kita tengok dalam dia dulu. Nak tengok dalam, kita kena ada tools je. Yang Gigabyte Aero 15 ni saya dah buka sebelum ni, untuk video sebelum ni, tapi saya buka sekali lagi sebab senang kita nak compare. Okay, saya buka satu ni dulu. Okay, letak tepi. Dan saya buka yang Macbook Pro M1 Max ni. Buku tak sikit ni. Okay. Tu dalam dia. Compare kan. Ini Windows laptop punya standard dalam macam ni. Yang ini Apple punya. Dia punya kualiti binaan memang lain macam. Okay, kita buka yang Windows punya dulu. Okay, ini standard Windows. Kita ada CPU, kita ada GPU. Dia akan saling berhubung dan kita ada RAM kita. Benda ni semua akan produce haba tau. 3 benda ni. Tapi utama tu 2 tadi tu lah. Haba ni akan dibawa oleh heat pipe dan akan dibuang keluar dekat kita punya heatsink. Dua-dua ni ada heatsink dan kipas. Kita ada storage kat sini. Kita ada modul wifi dekat situ. Dan sini kita punya mainboard. Tepi ni kalau nampak dua ni ada dia punya speaker. Kita letak tepi, bawa masuk kita punya Macbook Pro. Okay. First kita nampak dia punya bateri. Nampak tak susunan dia? Optimize. Dia susun properly. Kalau kita compare dengan Windows punya laptop, biasanya sekeping saja. Ini standard. Sekeping saja bateri, 100 watt hour lebih kurang. Yang ini pun 100 watt hour. Cumanya dia pecah-pecahkan supaya dapat optimize dia punya ruang. Dia ada haptic feedback kat sini. Dia ada speaker yang besar gerabak kat tepi ni. Memang sedap betul bunyi speaker dia. Dan yang paling penting dia punya SoC ni bergabung semua dan haba tu dibuang terus kat tepi ni. Senang. Teknologi macam ni memang betul-betul optimize. Kalau kita compare dengan Windows punya laptop, standard kita akan ada CPU dan GPU yang terasing. Dua-dua ni produce banyak haba. Sebab tu dia punya heat management tu kena critical lagi. Saya tutup sekejap. Sebelah lagi. Okay. Klik. Nice. Dua-dua ni laptop power. Tapi kalau kita compare secara fizikal, daripada luaran dia, ini binaan dia memang kualiti. Dalam dia pun susunan komponen dia cantik, tersusun, optimum. Yang Gigabyte Aero ni tidaklah sepremium Macbook. Tapi adakah berbaloi, adakah relevan harga 18,000 vs 7,000? Sebab dua-dua ni kira kategori laptop yang laju. Bagi saya tak berbaloi lagi. Itu kalau kita compare dari sudut binaan. Tak termasuk dia punya input output port. Yang ini memanglah ada USB Type-C, MagSafe punya charging. Saya tak kisah sangat. Tapi yang saya okey sikit, dia ada HDMI port. Lepas tu dia ada SD card punya slot. Ya, SD card punya reader. Saya okey. Sebab kalau sebelum ni Macbook memang hanya ada USB Type-C saja. Memang sangat limited. Kalau compare dengan laptop Windows, input output Windows memang menang. Dia ada USB Type-C, dia ada HDMI. Kalau tengok sini siap dengan mini display port. Dahsyat ni. Sini kita ada USB Type-C, dia USB biasa pun ada. Card reader. Complete. Sekarang kita try compare dia punya performance. Saya akan buka satu projek video saya ni dalam 41GB punya size. Tak adalah besar sangat. Saya akan buka dia punya Adobe Premiere Pro project. Saya pakai ni Macbook yang ini Macbook punya. Tengok tu dia punya kelancaran dia. Memang laju. Ini full resolution dan siap saya on saya punya lumetri scope. Kalau tak, biasanya kalau kita on ni memang berat. Tengok sini part yang ada animation, dia akan ada laggy sikit. Sebab ini saya turn on dia punya lumetri scope. Kalau saya test dekat Windows punya yang tadi, okay, ini yang Intel i7 11 generasi ke-11 punya. Jom, buka Adobe Premiere Pro pun take time. Lebih lama daripada Macbook tadi. Okay. Scroll okey lah. Kira ni still laju. Tapi Macbook tadi lebih laju sikit. Ini still kira laju. Kalau saya play dekat bahagian animation tu, ini pun tak on dia punya lumetri scope. Kalau saya on, dia akan slow sedikit lagi. Itu kalau semata-mata saya guna edit video saja. Saya compare Macbook guna Adobe Premiere Adobe Premiere Pro, Macbook M1 Pro Max. Yang Windows laptop ni, Gigabyte Aero ni, walaupun harga dia jauh lebih murah, tak adalah saya nak kata benda ni murah, dia still 7,000 lebih. 7,000 dekat 8,000. Tapi dia punya speed dia hampir sama nak edit, bila edit video hampir sama dengan Macbook yang harga 18,000.
Kalau kita gabungkan poin dia punya structure dalam MacBook ni semua tersusun cantik, kemas, dia punya heat management dia bagus. Kalau laptop Windows dia susah sikit nak sampai macam tu. Sebabnya laptop Windows ni sama ada AMD, Intel, dua ni je. Dua ni pun dia tak ada teknologi yang menggabungkan prosesor, GPU dengan RAM serentak. Kalau ada pun maybe yang pakai integrated punya grafik. Tapi integrated grafik dia tak power sangat. Terpaksa depend pada GPU proper punya discrete GPU supaya dia boleh running visual ataupun itulah. Untuk dia running benda yang memerlukan heavy GPU. Sekarang saya nak compare pada animation pula. Lebih pada animation yang bukan simply edit video, potong-potong, color gradient sikit. Saya tadi dah settle, kita dah compare. Untuk case ni saya akan gunakan Adobe After Effects. Kita cuba dekat Windows base punya laptop dulu Ini projek Adobe Premiere tadi. Saya letak satu klip dan saya akan buka klip ni dalam After Effects sebab saya nak gunakan dynamic link. Saya try track motion. Okay, tengok macam mana kelajuan dia. Ini yang laptop Gigabyte tadi, Windows punya laptop i7 generasi ke-11. Nampak? Still macam lagi stuck satu-satu frame kan. Frame by frame dia nak proses. Ini kalau Apple. Nampak tak? Dia proses tracking jauh lebih laju. 3-4 kali ganda lebih cepat. Contoh tadi kita try untuk motion tracking, MacBook jauh lebih laju. Sebabnya apa? Sebab dia punya RAM dengan prosesor dia dekat. Apple ni dia pakai Unified punya memori. Memang sangat-sangat laju hubungan antara RAM dengan CPU dia. Dia punya main central processing unit dia. Kalau untuk After Effects yang animation tadi saya gunakan After Effects. After Effects ni memang sangat-sangat heavy dekat CPU dan RAM. Bila CPU dan RAM ni betul-betul dapat optimize, memang berdesuk. Bila kita compare tadi tu, kita mungkin akan nampak dah kelebihan gunakan laptop yang lebih mahal macam ni. Yang kalau MacBook ni harga 18,000, kita dah mula rasa valid dia punya harga dia. Tapi kalau tanya saya, belum lagi. Harga 8,000 dengan harga 18,000 ni dia punya jarak dia terlalu besar sangat. Saya masih lagi tak rasa relevan kalau setakat benda tadi tu. Sebab dua-dua ni saya still boleh buat kerja. Tapi MacBook ni maybe saya rasa okey sikit. Tu je. Sekarang kita try compare pula beberapa sudut lain. Saya nak try dia punya screen dulu. Compare kan Satu yang MacBook size 16 inci, yang Windows ni saya pakai 15 inci punya Gigabyte. Tengok quality dia. Lawa. Lawa dua-dua ni. Memang dua-dua ni memang bagi saya memang dua-dua memang top. Yang ini walaupun harga ni 7,000 lebih, ini harga 18,000, sama. Quality screen memang dua-dua memang mantap habis. Memang mantap habis. Satu pakai OLED, satu pakai mini LED. Retina display pakai mini LED. HDR, dua-dua support HDR. Kalau saya compare audio, audio kita akan nampak beza sikit. Contoh pakai Windows punya dia punya screen lebih kurang. Memang dua-dua memang top lah. Bagi saya memang sangat-sangat cantik. Tapi dia punya audio dia punya contoh dia punya speaker sangat-sangat sedap dekat MacBook. Bukan sekat speaker, dia punya mic, webcam, dia punya touchpad yang besar dan sangat-sangat enjoy guna. Dia punya keyboard pun boleh lah kategori sedap juga. Ada keyboard laptop Windows yang saya suka sebenarnya. Lagi suka daripada MacBook punya. Tapi MacBook ni kira yang atas jugalah. Dia punya ranking agak top juga. Tapi tu lah, kalau yang macam laptop Windows, ada model yang OK part ni tapi tak OK part ni. Ada yang OK part ini tapi tak OK part ni. Kalau MacBook memang semuanya top saja. Dan mula makin nampak valid harga 18,000 tu kan. Dia punya speed dia lebih optimum. Dia punya design, dia punya kualiti binaan dia, macam mana structure dalam dia semua kan. Tadi saya dah tunjuk tadi. Kita mula nampak dah kenapa laptop macam ni harga dia sampai
berkali ganda daripada laptop. Kalau laptop ini pun dah boleh buat kerja dah. Dah best dah kalau tanya saya lah. Memang dah puas hati dah sebab saya punya komputer yang desktop saya buat berbelas ribu beberapa tahun lepas. Yang Gigabyte Aero ni lebih laju. Tak adalah terlalu jauh laju dia, tapi lebih laju. Macbook M1 Max lebih laju sikit lagi. Tapi apa yang membuatkan betul-betul saya rasa ini relevan untuk harga dia? Orang kata final nail lah, yang buatkan saya rasa pak, kena je satu poin ni relevan produk ni, iaitu dia punya power consumption, dia punya penggunaan tenaga. Macbook, daripada tadi kalau korang perasan, Macbook ni saya hanya pakai bateri sahaja. Kalau saya pakai laptop Windows, daripada tadi korang akan perasan yang saya duk plug in je. Saya nak gerak-gerak pun leceh sebab saya nak pastikan dia sentiasa dalam top performance dia. Bila saya cabut je, pakai bateri, laptop yang high power macam ni, terus dia punya performance akan drop. Banyak drop dia. Memang banyak drop. Kalau saya edit video pakai bateri sekarang ni, slow terus saya punya editing dia. Memang tak boleh nak lawan Macbook langsung. Ada je laptop Windows yang harga sampai 18,000. Contoh macam Gigabyte. Ada juga Gigabyte yang harga sampai 14,000, 16,000, 18,000, 20,000 saya tak pasti. Saya jumpa dalam 18,000 tu saya ada jumpa jugalah. Yang harga standard dengan Apple. Ada. Dia punya kualiti pun memang premium juga. Dia punya isi dalam prosesor dia lebih laju. Dia punya grafik dia lebih laju. Silap mengalahkan Macbook M1 ni. M1 Max ni dia boleh kalahkan kalau yang kita pakai laptop Windows yang harga standard dengan Macbook ni. Tapi itulah, dia akan kurang bab ni. Dia akan kalah dekat satu benda ni, iaitu power consumption. Dia tak boleh gunakan bateri untuk run dia punya prosesor dan GPU yang high end tu. Tak boleh. Jadi nampak dah dia punya relevan dia. Kenapa ada produk mahal, sangat-sangat mahal, dan ada yang sederhana mahal, ada yang okey dan ada yang murah. Nak tahu produk tu sesuai ke tak dengan kita, kita kena faham produk tu. Kalau tak, benda tu baru keluar, kita main beli je mahal tapi tak guna, itu membazir. Kalau orang beli benda tu tapi ending dia just guna tengok YouTube, buka Facebook sikit, handle iklan untuk Facebook, dia handle sikit-sikit gitu je lah. Kalau edit pun edit gambar sikit, tak berbaloi. Harga 20,000 ataupun dia tak nak ambil storage yang tinggi, harga maybe dalam 14,000 macam tu, sangat tak berbaloi. Tak berbaloi sebab dia tak gunakan tools tu. Dia umpama macam ni lah. Andai kata kita nak pergi travel ke Turki. Kalau kita sekadar nak pergi Turki saja, nak tahu duduk kat Turki, lepak kat Turki setempat kan, kita just sewa kapal terbang, ada visa apa semua kan, sewa kapal terbang, pergi Turki. Pergi balik, saya tak tahu, saya tak pernah pergi luar negara. Maybe 4,000 lah bajet. Itu kalau dia pergi kapal terbang, dia naik kapal terbang, lepak situ, memang tujuan dia nak lepak gitu saja, lepas tu balik. Jimat duit. Tapi kalau orang tu punya decision, dia tengok, ada package pergi ke Turki, selama 4 hari, aku memang nak lepak kat Turki 4 hari, tapi package ni 12,000. Mesti best ni, aku nak pergilah, aku nak lepak kat Turki, package yang 12,000 ni. Dia pun ikut package tu. Tapi bila sampai kat Turki, dia kata, tak apa, awak pergilah, jalan sana, jalan sini, makan sana, makan sini, tak apa, pergi. Saya just nak datang Turki je, saya nak duduk kat sini je, saya nak duduk 4 hari dekat satu tempat ni je. Tak apalah, package lain tu, tak apa, saya abaikan. Korang boleh pergilah jalan-jalan, saya tak nak pergi. Nampak? Elok dia boleh spend dalam 6,000 saja, tapi dia pergi balon spend beli package, bayar package yang harga 12,000 semata-mata nak pergi Turki. Lepas tu package benda-benda lain yang patutnya dia dapat, dia abaikan, dia tak nak gunakan sebab dia kata, tak apa, saya dah dapat dah pergi Turki. Sama macam laptop ni, dia beli mahal, lepas tu dia tak gunakan semua function dia gunakan satu function saja. Dia pun kata, tak apa, saya beli ni memang dapat pun function tu, so saya tak kisah sangat. Dia kira macam zalim pada diri sendiri, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Ada banyak lagi pilihan yang patutnya jadi pilihan yang relevan, tapi dia tak gunakan. Sebab ni dia tak nak faham pun benda yang dia nak pilih tu. Alright? Kalau untuk saya pula, adakah benda ni berbaloi? Jawapan saya, ya. Saya memang gunakan fungsi-fungsi ni. Saya memang tak nak ada depend pada power supply, power brick apa semua. Saya tak nak hardware yang panas. Saya nak laptop yang senyap sebab bila saya edit video, contohnya kalau saya buat kamera rakam daripada atas ni, semuanya voice over. Saya tak cakap direct. Saya just senyap, saya rakam video,
Lepas tu kemudian saya masa editing tu saya akan direct voice over. Kalau laptop saya bising, ada bunyi kipas-kipas, kipas dia tengah, kalau contoh pakai laptop ni kan, dia berbunyi tu, saya tak suka. Dia akan ganggu saya punya mic ni. Dan bila edit pula, saya kalau boleh saya tak nak duduk kat meja. Saya suka edit merayau. Kejap duduk kat dapur, kejap duduk kat sini, kejap duduk dekat dengan main dengan anak-anak saya, kadang dekat lantai, sambil tu saya edit video. Dan satu lagi point kenapa ianya berbaloi, sebab saya bukan beli benda ni. Saya dapat daripada ni, ni. Macbook ni dibelanja oleh Tuan Zulkifli. Dia nak ajak kita untuk rancang kewangan supaya mudah kita survive pada zaman mencabar ni. Kita boleh dapatkan tip percuma ataupun buku dia pun kita boleh dapatkan dekat muhammadZulkifli.com. Alright. Itu kalau saya lah, sebab saya ni memang fully content creator. Kerja saya study, buat content, produce content, edit video, rancang plan, shoot video, semuanya sendirian. Tak ada orang lain. Jadi untuk optimumkan saya punya gerak kerja yang saya buat seorang-seorang semuanya, saya perlu reduce sebanyak mungkin interruption. Walaupun nak reduce interruption tu perlukan cost. Contoh macam ni, cost RM18,000 walaupun saya tak pakai duit saya, tapi saya trade in dengan iklan dalam konten-konten saya. Benda-benda macam ni memang akan memudahkan saya punya workflow. Sama macam saya punya studio ni, saya perlu spend duit untuk set up permanent punya rig, supaya saya nak record video je terus on. Untuk orang lain maybe orang kata macam tak praktikal sangat sebab perlukan kos yang tinggi. Baik rakam pakai handphone saja. Mana handphone saya? Rakam pakai handphone je boleh. Tapi handphone tak boleh on lama-lama. Kalau kamera saya ni on 24 jam tak ada masalah. Sebab dah set up dengan solar power lagi. Kalau elektrik tak ada, kamera saya boleh hidup. Nampak? Banyak benda saya buat supaya mempermudahkan saya punya workflow. Kalau tak, memang naya saya buat seorang ni. Nak berani buat ni seorang memang naya. Saya kena develop, saya kena design saya punya workflow. Ini antara satu benda yang saya perlukan. Laptop boleh. Laptop yang macam ni pun dah cukup laju dah. Memang boleh. Saya dah buat berpuluh episod dah pakai laptop ni. Memang saya recommend. Sangat okey. Kalau untuk orang lain, korang kena study keperluan korang sesuai tak dengan bajet yang dikeluarkan tu. Kalau tak, ianya zalim. Spend banyak tapi kita guna sikit saja. Okey. Itu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.